aku dah hit ni. Aku pakai memang suara aku punya lain ke? Ha. Entahlah. Aku rasa aku boleh jadi catfish tak? Turret out. Yo, hal. Hal. Ting kau pakai apa ya? Ha, Ares. Bola aku dah hancur. Tolong, sobat, tolong sobat. Lelek, pergi belakang defender. Dia cepat, Alek. Sedia untuk wall. Alek, ada. I've got your trail. Mantap, Lelek. Aku kena wall bang. Tandil tu ramai. Oh, 108 sky ah. Shit. Enemy kill. No. Spike planted. Dah bapak lah. Aku dibutakan oleh Sky. Sky kat belakang tau. Sky sentry. One enemy remaining. Uish. Baik. Awal dia tu. Dia betul-betul kat wall. Aku rasa blue spot tu bagi aku aimbot lah. Dekat stage tu lah. Dekat stage tu je. Kek, apa mati lagi? Kek kat kapal, kapal pun satu. Settle lah. Eh, tengok kapal, Mimi, jap Mimi, back dulu Mimi. Aku tengah tengok. Kapal Sky, aku still tak gila tadi. Aku dah hit ni. Spike down A. Aku tutup muka sekejap lah, Aku dah tutup muka, so maybe nampak aku macam perempuan sikit. Spike planted. Alah. Enemy spotted A.
Mana plan? Spike planted. Enemy spotted A. Locking sight. Headshot. Mantap ni. Cuba ada nami. Jaga ni apa ni? Abdi first. Locking sight. Kapal. For hellfire. One enemy remaining. Dia dah kiri, aku dah. Dah mati dah. Free. Aku lep, tak. Macam. Oh. Wah, jini. Aku revive kau tak? Ada ke? Tak ada. Bodoh lah. Ada. Up. Nice. Aku lep. Dah. Eh, sekarang Cypher pula. Dekat tangga ke apa? Kau kat belakang. Mantap ni. Ni, bridge. Kat mana? Ah, bridge. Okey. Eh, kau menyorok-nyorok sikit. Sebab nanti nak kau main masa je nanti. Hati-hati eh. Okey, suruh Sova tengok belakang. Okey, kau tengok belakang. Ada Sova pergi. Dari mid atau... Okey, dari mid. Yo, kau nak. Aduh, ya Allah. Aku play. Oi, dapat. Locking sight. Tu aku kat lati. Kenapa ke? Lama lambu berarti. Turn out. No charges left. Here. Belakang. Spike down B. Tak masuk lagi. One enemy remaining. Dekat aku main aku. Dia nak suruh apa? Spike. Nak aku bait ke? Gua sobat. I have this plan. Hey, window. Go. Aduh. Oh, dia nalti. Aww, thought to try harder. Ya, gua belakang. Nah, Ellie, kita dapat masuk OT tu, okey. Boleh ni bang, let's go, road to silver. Let's go, Abel Nami. Come back. Aduh. Aku dah set lah. Suara aku sedap tak suara aku? Mantap ke tak? Mantap. Thank you, Ana sama wadah. Mid. Eh, aku nak wall jap. Mantap. Ada di belakang? One enemy remaining. Tak payah. Alah, bodoh lah tak dapat. Mantap, Zat. Aku. Jimmy. Depan. Healing you. No charges left. Mi, pergi belakang mi. Kau dash masuk belakang. Tak ada. Kau dash masuk belakang. Okay, one enemy remaining. Nice. Ya, kat wall. Kat side korang. Sini. Yes! Mantap lagi. Attackers win. Suara tu ubah. Silver. Yeah! Lagi. Bye, doh. Aku lagi 11.